71% daripada lebih 12,000 kakitangan taska di seluruh negara telah lengkap divaksinasi, manakala hampir 2,000 daripada jumlah keseluruhan kakitangan merupakan penerima dos pertama. Walaupun sejumlah besar kakitangan taska lengkap vaksinasi, namun mereka perlu tetap mematuhi SOP ditetapkan. Dulu kita cek suhu anak-anak je. Sekarang dengan ibu bapa, dan kita nak cek juga sama ada ibu bapanya sudah mendapat vaksin ataupun tidak. Itu semua kita rekodkan. Ya, dan kita telah tandakan juga, macam kita tengok atas ke hari ini, kita tengok kita dah tandakan tempat yang patutnya anak-anak itu berada. Maklumlah kanak-kanak. Ya, kalau kita bagi tahu kan dia boleh mengikut tu 10 minit, ya, tak boleh lama. Tapi itu cabaran kepada pendidik dan juga pengusaha taska kita. Cuba memastikan supaya SOP itu terus dipatuhi. Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Kementerian Kesihatan juga akan membuat pemantauan setiap masa. Ini bagi memastikan pengusaha dan kakitangan taska mematuhi SOP ditetapkan. Datuk Seri Rina membuat tinjauan persediaan sebuah taska di Sepang, Selangor.